guys, assalamualaikum semua. Okay, today nak masak ikan patin masak tempoyakk ikan ikan. Stay tuned guys. Ikan ada kasar merah. Tadi terpulau nak pedas macam mana. Masukkan kuning hidup. Lepaskan. Kita masukkan tempoyakk. Terpulau nak pekat macam mana tapi saya suka pekat. Tadi nampak tak pekat kuah dia, so kita masukkan sedikit air, masukkan bunga kantan dan juga daun kasau. Masukkan rasa kapik, masukkan sedikit gula dan cukup rasa. Sedap, bertambah berselera. Ikan patin, tempoyakk, pekat ikan. It's done. Tengoklah ni guys, kuah dia pekat ya. Baru dah sedap. Nak masak ikan patin, kuah jangan cair ya. Kalau cair bagi saya memang tak sedap. So memang kena masak kuah ni pekat-pekat. Okay guys, selamat mencuba.